Muhammad Arif Abdul Latif, coach daripada Seremban CTBC. Pengalaman saya untuk coach tu belum terlalu banyak lah. Saya baru first year after saya stop playing international tournament. This first year saya sebagai coach lah. So pengalaman saya tu apa yang saya ada daripada saya training daripada national team dulu, saya akan bagikan sepenuhnya untuk player-player saya lah. Yang saya nak at least nak untuk produce beberapa player untuk Malaysia, player daripada club saya sendiri untuk mewakili Malaysia untuk tournament yang lebih tinggi lah, di peringkat yang lebih tinggi. Thank you very much kepada Aeon Credit, Purple League Junior, kerana telah memberi peluang kepada pemain-pemain junior yang ada di Malaysia untuk menonjolkan bakat mereka. So dekat situ mungkin Aeon Purple League Junior ni boleh produce at least 2 or 3 player untuk mewakili Malaysia ke peringkat yang lebih tinggi.